Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ahmad SP Izzuddin, AA 23037, kelas Asas Tauhid. Setiap orang mempunyai masalah yang tersendiri, begitu juga saya. Dan antara masalah yang pernah saya lalui adalah yang boleh saya ceritakan di sini. Ketika berada di peringkat pengajian diploma, saya telah pun menduduki satu peperiksaan satu subjek dan saya gagal dalam mata pelajaran tersebut. Dan sebab yang terjadi kepada saya adalah saya fail subjek dan drop pointer. Dan kesan kepada saya, terpaksalah saya mengambil semula, iaitu repeat, dan menjadikan saya kurang semangat untuk belajar. Namun dengan semangat yang ada, jadi cara untuk saya mengatasi masalah saya ini adalah dengan saya belajar bersungguh-sungguh, dan alhamdulillah dalam peperiksaan yang seterusnya tu, bagi subjek yang gagal, saya mendapat keputusan A bagi subjek tersebut. Dan itu semua adalah takdir Allah SWT. Sekiranya saya mendapat hanya lulus dalam subjek tersebut, mungkin sekadar itu sahaja. Kalau saya tidak repeat, sekadar itu sahaja markah saya. Dan disebabkan saya gagal, Allah memberi saya dapat A, tidak seperti rakan-rakan yang lain. Bagaimana saya mengenali diri saya sendiri? Sebelum ini saya hanya mengetahui nama saya, mungkin bagaimana cara saya berpakaian, bagaimana cara saya mengendalikan emosi. Itu mungkin bagi saya sedikit saja, namun selepas saya belajar asas tauhid ni, saya dapat mengenali diri saya melalui refleksi diri. Iaitu meluangkan waktu untuk berfikir tentang pengalaman hidup, nilai dan tujuan kehidupan, serta saya mencatat pemikiran saya dalam satu buku berkaitan dengan diri saya. Dan saya juga selalu bertanya kepada diri sendiri, ajukan pertanyaan kepada diri saya sendiri, apa yang membuat saya bahagia? Apa kekuatan dan kelemahan saya, dan apa yang ingin saya capai sebenarnya dalam kehidupan seharian? Seterusnya, saya mengajukan soalan kepada orang lain, bertanyakan pendapat sahabat, keluarga tentang diri saya. Adakah pandangan saya itu sesuai, ataupun sifat dan karakter yang saya ada itu sesuai dengan diri saya, dan memberi perspektif yang positif kepada diri saya dan juga kepada orang lain. Mungkin sebelum ini saya hanya mengenal diri saya hanya sekadar itu sahaja, namun saya tidak mengenal diri saya secara mendalam. Setelah saya mempelajari asas tauhid ini, saya mengenali diri saya, bahawasanya setiap yang ada dalam diri saya ini memerlukan kekuatan, seperti ruh memerlukan kekuatannya sendiri, macam mana untuk menjaganya, kepada akal, macam mana untuk saya menambahkan kebijaksanaan saya, kepada emosi, macam mana untuk saya mengawal emosi supaya tidak terlanjur, dan kepada jasad saya, seperti mana seharian saya memberi makanan kepada jasad saya. Dan saya akui kita sebagai seorang manusia, kita mempunyai banyak kekurangan. Namun setiap kekurangan itu yang perlu kita lengkapi, dan setiap kelebihan yang kita ada perlu kita cintai. Macam mana saya mengenali Allah? Mungkin sebelum ini saya mengenali Allah hanya sekadar kalimah, sekadar nama sahaja. Namun setelah saya belajar asas tauhid ini, antara yang saya dapati adalah kita wajib beriman dengan sifat Allah yang 20. Kita wajib beriman dengan nama-nama Allah yang indah, 99 Asma'ul Husna. Mengenali Allah adalah satu perjalanan yang mendalam lah. Namun antara yang saya dapat adalah mempelajari melalui Al-Quran. Bacalah dan renunglah makna-makna ayat-ayat dalam Al-Quran. Ini adalah sumber ajaran utama tentang Allah. Seterusnya, melalui berdoa dan berzikir. Melalui doa dan zikir membantu kita menjalinkan hubungan yang lebih dekat dengan Allah SWT, meluangkan waktu untuk berbicara kepada Allah. Mungkin kita hanya sekadar berzikir sebelum ini, namun setelah saya mempelajarinya, saya berzikir melalui hati yang mendekatkan kita dengan Allah, yang menambahkan keyakinan kita
menambahkan keyakinan saya sendiri kepada Allah Subhanahu Taala. Dan yang ketiga adalah meneliti Asmaul Husna, mempelajari nama-nama Allah yang baik, Asmaul Husna yang bersifat jamal dan bersifat jalal. Yang ini baik dan juga jahat. Yang ini baik dan juga keras. Dan maknanya ini dapat memberikan wawasan dan semangat tentang sifat-sifat Allah kepada saya. Untuk saya berdoa dengan penuh keyakinan bahawasanya Allah itu Maha mendengar, Allah itu Maha mengetahui tentang apa yang saya tidak mengetahui. Dan Allah itu Maha mendengar tentang semua doa-doa yang saya langitkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya, menikmati alam, merenung ciptaan-ciptaan Allah yang ada di sekitar seperti awan, alam, langit, kehidupan, dan merasakan kebesaran Allah Subhanahu wa taala, di mana yang sebelum ini mungkin saya tidak nampak, tapi setelah mempelajari asas tauhid, yang kita boleh nampak adalah kesihatan yang saya dapat pada hari ini. Itu adalah satu nikmat yang Allah berikan kepada saya, nikmat iman, nikmat Islam, dan itu adalah salah satu kebesaran Allah yang tidak semua orang miliki. Berinteraksi dan berkomunikasi, itu adalah cara yang seterusnya mengenali Allah, yang ini bergabung ataupun menghadiri majlis-majlis ilmu, majlis-majlis agama, ataupun kajian-kajian berkaitan dengan agama, supaya dapat menambahkan keimanan saya kepada Allah Subhanahu wa taala, mengkaji tentang Allah Subhanahu wa taala dan mendapat ilmu dalam majlis-majlis ilmu. Dan seterusnya, merenung tentang kehidupan, memikirkan pengalaman hidup yang telah saya lalui. Ada baik, ada yang tidak baik, ada mempunyai risiko yang tinggi, ada yang mempunyai kesusahan. Dan saya merasakan kehadiran dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala dalam pelbagai cara, dalam pelbagai situasi, dalam menentukan kebaikan yang Allah berikan terhadap segala yang saya lalui itu. Dan itulah menambahkan keyakinan dan dapat saya mengenali Allah Subhanahu wa taala, iaitu Allah itu Maha berkuasa. Seterusnya, kita bersikap terbuka, yang ini terima bahawa perjalanan ini bersifat peribadi. Seterusnya, mengenali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah salah satu langkah yang pentinglah dalam memahami ajaran Islam. Dan kita wajib beriman kepada Rasul. Antara cara saya mengenali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila telah mempelajari asas tauhid ini adalah dengan cara kita membaca sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mempelajari biografi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mencakupkan kehidupannya, perjalanannya dan teladan yang ditinggalkannya untuk umat-umatnya yang sekarang dan yang akan datang. Seterusnya, membaca Al-Quran. Ini banyak yang kita dapat dan saya dapat dalam Al-Quran menjelaskan peranan dan sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, merenungkan makna, konteks, isi-isi kandungan yang terdapat dalam Al-Quran, bagaimana kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu ketika dahulu. Dan seterusnya, melalui hadis-hadis, mempelajari hadis-hadis yang merupakan ucapan, tindakan dan persetujuan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini membantu saya dalam memahami dan mencontohi perilakunya yang baik. Mungkin sebelum ini saya hanya mengetahui sifat-sifat Nabi, iaitu amanah, sidik, tabligh dan fatonah. Namun ada lagi sifat-sifat yang saya tidak mempelajari. Dan cara saya mengenali Rasulullah yang seterusnya adalah dengan mendengar ceramah dan mengikuti kuliah-kuliah agama tentang kehidupan Rasulullah. Bagaimana Rasulullah berhijrah dari kota Mekah ke kota Madinah. Bagaimana saya mengenali Rasulullah melalui peristiwa Isra' dan Mi'raj. Bagaimana saya mengetahui Rasulullah melalui beberapa perang-perang yang Rasulullah telah pun lalui. Seterusnya, cara saya mengenali Rasulullah setelah saya mempelajari asas tauhid adalah menteladani, iaitu mengikuti apa yang sunnah-sunnah Rasulullah tinggalkan. Amalan, ajaran dan perilaku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan sehari-harian, seperti membuat baik, menjaga hubungan dan beribadah dengan ikhlas tanpa mengharapkan balasan, mengerjakan solat-solat sunat, memberi sedekah dan pelbagai lagi perkara-perkara yang sunat yang boleh saya ikuti
seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengamalkan. Dan dengan cara ini saya dapat lebih mengenali dan memahami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta dapat mengaplikasikan teladan baginda Rasulullah dalam kehidupan seharian. Seterusnya, nama-nama Allah yang indah, iaitu Asmaul Husna. Wajib ke atas kita sebagai seorang Muslim yang beragama Islam beriman dengan 99 nama Allah yang indah. Asmaul Husna itu sendiri merujukkan kepada nama-nama Allah yang indah. Allah mempunyai sifat-sifat yang baik, sifat-sifat yang indah mengikut namanya. Namun kita sebagai manusia, kita hendaklah berdoa dengan Allah Subhanahu Wa Taala, meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan bertawassul kepadanya melalui menyebut nama-nama Allah, memohon syafaat melalui nama-nama Allah yang indah. Ya Allah yang Maha mendengar, yang Maha mengasihani, yang Maha mengetahui tentang segala sesuatu, lapangkanlah dadaku ya Allah. Kita mesti meminta daripada Allah dengan menyebut namanya, dan itulah yang dapat memberikan pemangkin kepada doa-doa kita supaya Allah Subhanahu Wa Taala ini mengabulkan doa kita. Dan kita menyebut nama-nama Allah yang indah dan mengungkit dan meminta kepada Allah. Sesungguhnya Allah ini bersifat mempunyai nama Al-Wahhab, iaitu Maha Pemberi. Dan Allah ini bersikap yang adil seperti mana kita mengenali Allah. Allah mempunyai sikap yang adil. Sekiranya Allah tidak mempunyai sikap yang adil dan Allah menunjukkan dirinya kepada manusia, kepada umat, kepada makhluknya, bagaimana kepada orang yang buta tidak melihat Allah, tidak dapat melihat Allah. Dan di situlah sifat adil Allah itu wujud dalam kalangan makhluk-makhluknya. Antara asbab musabab saya mempelajari asas tauhid dan memilih asas tauhid ini dengan rela hati adalah untuk menambahkan ilmu agama yang saya ada sekarang ini dan menambahkan lagi. Dalam asas tauhid ini saya mempelajari banyak tentang perkara-perkara berkaitan dengan ajaran Islam. Bertauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala dengan 3 tauhid: uluhiyah, rububiyah, asma was sifat. Jadi kita beriman kepada tauhid Allah. Kita beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul, beriman kepada malaikat, beriman kepada kitab, beriman kepada qada dan qada Allah, beriman kepada hari kiamat, di mana kita percaya yang Allah itu sentiasa ada untuk kita walaupun kita tidak nampak. Memintalah Allah melalui sifat-sifat Allah. Allah itu wujud, Allah itu ada, Allah itu berkehendak setiap sesuatu. Mungkin kita rasa perkara itu tidak baik bagi kita, namun Allah SWT mengetahui yang terbaik untuk kita. Jadi mintalah dengan Allah. Itulah antara sebab-sebab kenapa saya mempelajari asas tauhid ini adalah untuk menambahkan keyakinan saya, untuk meningkatkan akhlak saya, menambahkan ilmu saya tentang tauhid kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Akhlak orang yang bertauhid dan mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini adalah akhlak yang mulia. Mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini juga adalah satu akhlak yang mulia. Dalam kisah baginda telah pun ditanya oleh seorang manusia, seorang hamba Allah yang bertanya, "Ya wahai Rasulullah, bilakah hari kiamat?" Namun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Apakah persediaan kamu terhadap hari kiamat?" Maka hamba Allah itu bercakap, "Tidak ada apa-apa aku sediakan melainkan aku mencintaimu ya Rasulullah." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab pula, "Sesungguhnya di akhir akhirat nanti engkau bersama dengan orang-orang yang engkau cintai." Maka kita sebagai hamba Allah saya berpesan kepada diri saya dan juga yang lain, sama-samalah kita mencontohi dan mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mempunyai akhlak yang baik, iaitu mempunyai akhlak yang baik, orang yang bertauhid dan mencintakan Allah, mencintakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mempunyai sifat-sifat teladan seperti baginda Rasulullah. Mungkin kita tidak boleh mencintai, kita tidak boleh mengaplikasikan secara keseluruhan, namun sebagai manusia, sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekurang-kurangnya kita belajar macam mana cara untuk kita mengaplikasikan, dan janganlah kita meninggalkan semua yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya kerana berat untuk kita melakukan. Setakat itu sahaja video saya yang saya ingin sampaikan pada hari ini. Sebelum saya meninggalkan dan menamatkan video ini, izinkan saya meninggalkan satu kata-kata.
takdir yang tertulis tidak seperti yang diharapkan, maka tiada kata lain selain daripada redha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.